Hi everyone, Assalamualaikum. Welcome back. Welcome back video. To the Queen MasterChef channel. Aduh, itulah nak masak dinner for Emir. Tiba dia semangat nak buat video pula. Tak adalah, lelang sebab presentation dia sangat. Presentation dia sangat. Bukan, sebab saya tengah tunggu susu daripada you. Balik-balik ni nak buat channel apa ni? No. This is not for YouTube actually. Saja prepare bahan siap-siap. Lepas tu boleh kemas apa. So nanti macam nampak, taklah messy sangat dapur. But ask a request, jomlah kita buat. So hari ni, Bu, I nak masak dua benda for you. Okay. Butter prawn dengan tomyam ayam. Tomyam ayam is very simple. Jangan macam campak dah habis dah. Ya ke untuk I ke you punya selera lain macam sekarang ni tiba sangat. Mira ni jenis macam kuat tomyam. Ya. Nak eating tomyam. Tapi I nak try butter prawn. Hujan ke storm ke apa, tiba-tiba mesti nak tomyam juga. Panas ke sejuk ke tomyam. Tapi Bu, I nak try butter prawn juga. Okay. Sebenarnya butter prawn ni, I tanya mak pun, mak cakap mak pernah buat sekali je jadi. Sebab it's the telur yang kita nak jadi macam crunchy banyak-banyak macam dekat serai tu. Okay. So which one kita nak buat dulu? The senang dulu ke susah sikit? Yang susah ni first time nak buat. Benda kalau senang first ke senang mana? Lagi menaikkan momentum untuk buat lagi susah. Macam tu boss level. Baru buat tu later. Ataupun you rasa macam muka half. Sorry. Ikan you rasa you nak tackle the boss challenge first? I don't know. Maybe we can do the easy first. And then campak-campak dah habis somyam. Dah masak. Oh no, I think macam slender kan? So I make page 1, 2, 3 kan? Kau nak page 4 terus? I think you go for, I don't know. Okay lah, kita tengok je lah. Jom, kita kenakan bahan. Okay. Okay. So tell us, why these? Okay, so untuk bahan tomyam, kita ada ni akar ketumbar, serai, kiub pati ayam, daun limau purut, cili padi of course my favourite, and lengkuas. Okay. Okay, so and this one, bahan seterusnya kita ada ayam, bawang holland, tomato, cendawan, karrot. Ni semua bahan yang ada dalam fridge. We don't have to buy. Yelah, ada orang letak jagung lah, apa benda lah, kan, tak apalah. And this one for presentation, daun ketumbar. And before this bu, remember tak, I pernah takkan presentation je, mesti ada dia punya. Ya, yeah, presentation atas tomyam lah. Mesti kan ada essence dia apa-apa ke. It's daun ketumbar. Sebelum ini memang pernah try this one untuk buat tomyam, tapi kali ini nak try this one. Baru buka tomyam no. Tengoklah bagaimana kan rasa dia. Okay, ini untuk. Which one's your favorite? Not sure. Tak pernah try lagi this one. No, tak pernah try lagi. So maybe I'm going to try this one. Oh, and susu sejat for tomyam and air limau. Okay, dah. So, second dish, kita akan buat butter prawn. Butter prawn tu nanti lah. Tapi ini antara bahan utama. Of course, butter kena ada, minyak kena ada. Tu nanti kita tunjuk. Tapi kena ada daun kari, cili padi, of course. And udang lah. Okay? Jom bubur. First, masukkan air secukupnya. Air ni later pun boleh tambah kalau nak. Akar ketumbar. Lepas masuk akar ketumbar. Serai. Daun limau purut. Cili, lengkuas, dan kiub pati ayam. Oh, terpenting sekali. Toing. Kalau tu tak ada, so, tak jadilah. Apa dia? Kiub pati ayam? Ya. Yeah. Alah, cuma macam macam tu. So, yang ni, kita biarkan dia bidik. Tunggu jap. Berapa lama dia? Sampai dia bidik, Bu. Okay, so dia dah mendidik. Kiub ayam tadi pun dah larut. Lepas tu mana dah pergi, Bu? Larut, Bu. Sure? Ya. Lepas tu kita taruh carrot first. Okay, I nak bagi teka-teki dekat you. Kenapa? Tak nak teka-teki lah soalan. Kenapa kena taruh carrot first? Supaya dia. Why carrot? Supaya dia lembut. Yes, a carrot kan paling. Ya. Paling keras. So kan taruh dulu lah. Padat dan mampat. Ya, lepas ni taruh bawang holland. Ni tomyam daripada No. First time nak guna ni. Bismillahirrahmanirrahim. Hopefully this one is good. Buat dua. Nanti kita adjust. Okay.
sudah mendidih, kita boleh masuk kawan-kawan lain. Mushroom. Kawan-kawan masak air panas. Tomato. Kawan-kawan lah. Dan ayam. So guys, mari sekarang kalau korang masak bahan, ingat kawan-kawan, okay? Kawan-kawan je. Kau tak ada kesepian. Yeay, bawang holland dari kawan-kawan. Yeay. Ni ayam mana? Ayam holland ni? Eh, ada ayam holland saya. Ayam Belanda ya? Kita masukkan dalam 3 sudung. Yang semua macam sos ikan, susu, kita boleh adjust later. Kita masukkan je, nanti kita rasa. 1, 2, 3. Dan kita masukkan susu. Kawan baru. Kacau. Susu dia macam banyak cuba. Tapi tak apa, kita adjust later. Lepas susu, masuk air limau. Tapi this one I buat sebiji je, sikit je. Kita ada 2 biji je rupanya. Dah tak kabur, saya dah boleh nak beli. Lupalah. Okay, kita biarkan dia masak. Macam nanti kita rasa. Nak cerita-cerita nak jadi chef terkemuka di dunia tak? Uish, tak menjawab. Banyak tuan-tuan dan perempuan, dia ada simpan perasaan tu. Okay, so tadi Mira dah tambah lagi 1 sudu tom yum paste. Sebab nampak dia macam cair sangat kan. So now, untuk cukupkan rasa dia, tambah garam dan gula. Saya suka hati, maksudnya ni tambah adjust, lepas tu you rasa. Letak gula, yang ni kita ada brown sugar je kat rumah ni. Lepas tu kita rasa lah. Lepas tu kita adjust from here and there. Wow, baunya, aromanya. Macam mana? Magnifik. Pedas sikit pun. Uish, dia seorang je rasa. Nice, ada kick. Ada kick, tapi pedas sikit, is it okay? Nak masam sikit tak? Nak tambah, nak you rasa nak perlu masam lagi ke? Nak macam tambah okay lagi? I think okay kan? Ya. Yeah. Jangan tunjuk macam okay macam tu, macam sedap macam. Nak lagi sedap, kita pun cakap sedap-sedap lah. Okay, one more. You ke I? I dah rasa. Kalau batuk sikit punya, it's a good cake. Yes or no? Yeah. I'm happy. You're happy? You. Yeah. Let me try. Okay. Dah siap tom yum kita. Okay, sekarang nak masak udang pula. Kejap lagi. Tapi, solat dulu. Okay. So, nak panggil resipinya apa?